Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti semua sedia maklum, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula dari 22 Januari hingga 4 Februari 2021. Perkara-perkara yang tidak dibenarkan semasa PKP berlangsung adalah, pertama, aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan beramai-ramai. Kedua, pergerakan rentas negeri dan daerah di seluruh negara. Ketiga, pergerakan terhad di dalam 10 km radius sahaja bagi tujuan membeli barangan keperluan di pasar raya atau kedai runcit. Hanya dua anggota isi rumah sahaja dibenarkan keluar bersama. Sekiranya melanggar larangan ini, boleh dikenakan kompaun maksimum RM1,000. Keempat, kedai makan dan gerai penjaja dibenarkan beroperasi hanya untuk perkhidmatan takeaway sahaja. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan 3S, iaitu kawasan susah, sempit dan sembang secara dekat. Amalkan pelindungan diri 3W, iaitu wash, kerap mencuci tangan, wear, memakai pelitup muka dan wand, sentiasa berwaspada. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Teruskan komitmen budayakan norma baharu. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19.